Seperti biasa, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Okey, komen pertama daripada video by Faris Aidit. Okey, kata dia, Jason is the best pembuka kotak. Don't give up. Stay at home. Teruskan ya Jason buka kotak ni. Terima kasih. Nama panjang je. Video by Faris Aidit. Terima kasih atas komen anda yang macam pantun 4 kerat tu kan. Saya akan teruskan membuka kotak untuk anda semua penggemar gadget di Malaysia. Komen kedua daripada Syakir Irfan. Okey, kata dia, best lah Jason ni. Lain kali buatlah video banyak-banyak. Suka tengok. Lepas ni bolehlah belanja saya phone baru. Okey, terima kasih atas komen anda. Untuk semua yang nak phone free ataupun giveaway smartphone, ada. Okey, untuk semua yang tunggu-tunggukan, tunggu lagi sampai saya dapat 100,000 subscriber. Sejak pelancaran REALME 6, korang asyik tanyakan, bila lah REALME akan lancarkan 6 Pro? 6 Pro ni mana? Saya nak beli 6 Pro, I tak nak 6i, I tak nak 6, I nak 6 Pro, 6 Pro, 6 Pro, 6 Pro. Tiba-tiba REALME umumkan bahawa diorang akan lancarkan 6 Pro ini tak lama lagi, minggu depan kot. Okey, terpulanglah bila kau tengok video ni, selepas ataupun sebelum pelancaran 6 Pro. Okey, ini dia gadget terbaru yang kita nak buka kotakan daripada REALME Malaysia. 64 megapiksel, 4 kanta sistem kamera dia dengan hybrid zoom 20 kali. Wow, dia punya zoom jauh sekali sampai lubang hidung you boleh nampak. Okey, in display dual selfie. Dalam skrin ni ada kamera selfie berkembar. Kenapa ada dua kamera selfie? Nanti kita kajikan. Okey, 90Hz smooth display. Ini adalah skrin untuk masa depan. Okey, sebab sekarang kita semua tengok benda nak scroll dengan cepat sekali kan. Dia punya skrin ni 90Hz memang update atau refresh dengan cepat sekali. 30 watt flash charge. Wow, dia punya pengecas pantas 30 watt. Okey, sangat-sangat cepat. Dengar kata kau charge 60 minit kau akan dapat 100% bateri. Bateri juga besar, 4300 mAh. Jom kita kopek sekarang, jangan buang-buang masa. Okey, tiba-tiba kenapa? Abang Jason, kau buka kotak REALME 6 Pro tak ajak hijau tiba-tiba dah sampai. Tak ada, I memang nak ajak tapi dah lupa. Jangan marah ya, I bagi hadiah nak. Ada hadiah daripada abang. Apa tu? Ni dia hijau. I ada baju baru untuk hijau. Nak tak? Ni cantik ni. Hari raya kena pakai baju baru kan. Jom kita pakaikan. 1, 2, 3. Potong plastik. Okey dah. 6 Pro daripada REALME. Deng. Okey, jom kita lihat kandungan kotak yang pertama di atas ni. Kandungannya ada casing dan juga buku manual. Okey, ini dia casing Lucina warna kelabu. Okey, ada power adapter. Benda ni 30 watt. Okey, yang boleh chargekan benda you 100% bateri dalam 60 minit. Okey, ada lagi kabel charging USB Type C. Ini dia SIM pin. Okey, untuk cocok you punya benda tu. Okey, selamat kopek plastik. Selepas kopek kita nampak 6 Pro. Okey, ini dia REALME 6 Pro dalam warna lightning blue. Okey, memang cantik sekali dia punya warna, nampak? Wow, dia punya corak cahaya ni dapat inspirasi daripada kilat. Tahu tak apa kilat? Yang kilat tu mati kau disambar kilat daripada langit. Macam tu kan. Di belakangnya ada sistem 4 kamera AI ataupun kecerdasan buatan. Kamera sini pula. Kamera utama dia 64 megapiksel. Lepas tu dia punya zoom kamera ni 12 megapiksel dengan hybrid zoom 20 kali. Okey, yang boleh kau zoom sampai lubang hidung yang saya cakapkan tadi kan. Okey, lepas tu ada lagi kamera kanta luas 8 megapiksel dan juga satu lagi kamera makro yang kau boleh ambil gambar secara dekat. Okey, jarak dia berapa? 4 cm. Okey, skrin dia ni 6.6 inci dan juga yang paling hebat sekali ada refresh rate ataupun kadar penyegaran 90
Hz. Jom kita buat setup dulu. Kita kembali selepas ini. Okey, ini adalah home screen untuk Realme 6 Pro. Okey, dan kau boleh nampak dia punya UI ni adalah UI Realme terbaru yang berdasarkan Android 10. Untuk yang nak tahukan spesifikasi, yang saya ada ni 8GB ROM dan juga storan dalaman 128GB. Tapi kalau kau rasakan benda ni tak cukup tempat untuk simpan kau punya benda-benda yang rahsia tu kan, tak apa, sebab benda ni ada 3 slot untuk kad. Okey, kau boleh cocok you punya micro SD card, kau boleh cocok you punya SIM card dan sebagainya. Benda ni juga menggunakan chip pemproses Snapdragon 720G. Okey, yang terbaru. Okey, kita ada beberapa pilihan di sini, auto select ataupun kita boleh select sendiri 90Hz. Okey, I of course nak 90Hz. Kalau ada skrin yang cepat, of course guna skrin yang cepat. Lepas tu kita boleh juga aktifkan dark mode. Mana dark mode dia? Sini. Dark mode. Segalanya akan menjadi hitam. Nampak? Wow, cantik sekali kan? Ada apa yang hebat dia punya kamera depan ni? Ada 2 biji, okey, 16 megapiksel dan yang satu lagi kanta luas. Kau boleh tengok, I tekan ni. Hoi, tiba-tiba jadi kanta luas. Jom kita ambil selfie sekarang, yang luas dan juga tak luas, okey? Abang Jason nak join selfie? Jom. Okey. Kau boleh nampakkan kamera selfie dia memang tajam sekali, okey? Dia punya sensor penyerapan cahaya pun baik sekali, warna pun cantik. Jika you zoom in, kau boleh nampak semua rambut saya ni kan. Memang tajam sekali. Okey, ini adalah kamera selfie biasa dan juga ini adalah kamera selfie kanta luas. Okey, kau nak ambil gambar dengan pakwa, makwa, banyak-banyak friend you pun boleh. Okey, tak luas, tak luas. Okey. Ini dia gambar 64 megapiksel. Okey, jom kita ambil gambar hijau sekarang. Okey, ini dia gambar 64 megapiksel. Kau boleh nampak, okey, bila you zoom 100%, gambar dia memang sharp sekali. Okey, untuk buat hybrid zoom, kita cuma perlu tekan benda ni saja. 1 kali, 2 kali, 5 kali, lepas tu kau tolak sampai 20 kali di sini. Ini dia cara you buat 20 hybrid zoom. Ini dia gambar kanta luas. Seperti yang anda lihat, kita boleh nampak banyak benda di depan saya ni, dari kiri dan kanan. Ini adalah gambar biasa, tak ada zoom. Ini pula zoom 2 kali. Okey, sekarang kita sampai zoom 5 kali. Okey, memang hebat sekali. Dan sampai pula 20 kali zoom hybrid. Okey, zoom hybrid ni mereka menggunakan teknologi zoom optical dan juga zoom digital. Okey, mereka gabungkan kedua-dua teknologi ni untuk memberikan anda zoom 20 kali tersebut. Sebenarnya kan kamera 6 Pro ini juga mempunyai mode malam yang canggih. Mereka panggilkannya Super Night Scape 3.0. Okey, jom saya padamkan semua lampu. Kita ambil satu gambar sekarang. Okey, nampak mode malam ni memang hebat. Okey, tadi lampu semua pun sudah dipadamkan, tapi kau boleh nampak lagi ada apa di dalam bilik. Seperti anda lihatkan di sini, power button yang ada di sebelah kiri ni, okey, boleh juga digunakan untuk mengimbas cap jari anda. Okey, 1, 2, 3, hoi. Nampak? Okey, itu saja buka kotak untuk Realme 6 Pro. Nampak? Wow, ada cahaya kilat di sini. Okey. Kalau you nak tahu harga untuk Realme 6 Pro, jangan tanya saya tentang harga sebab saya merekod video ni sebelum pelancaran, so saya tak tahu harganya. Okey. Untuk semua yang tengah tengok video ni, you ada Instagram kan? Cepat screenshot video ini, post kat Instagram story dan tag saya. Lepas tu saya akan sharekan ke dalam Instagram story saya. Okey. Untuk semua yang belum subscribe, sila tekan butang subscribe, tekan butang like, dan juga untuk semua yang sudah subscribe, tekan butang loceng supaya anda dapat notifikasi sekiranya saya upload video-video yang baru. Saya nak cakapkan kepada anda, lepas ni saya ada video-video yang sangat-sangat canggih. Okey, gadget-gadget, dan juga I ada ruang yang baru untuk rekod video. Jadi jangan lepaskan peluang tersebut. Jangan lupa sharekan video ini kepada kawan-kawan anda. Okey, sebab kita nak bagi giveaway smartphone sekiranya kita dapat 100,000 subscriber. Okey, itu saja. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.